good in mathematics is very good. If you are good in mathematics, itu adalah satu kelebihan lah kalau you sangat bagus dalam mathematics. Saya ada mengapply dalam perangkaan. Make sure that you apply SPA ke apa untuk kerajaan. JPA apa? Untuk kerajaan ada yang tahu? Saya dah terlupa. Ada yang sudah apply? Belum? Razman? Oh, korang tidak tahu ke? Untuk kerajaan? SPA? Sekejap saya SPA kan? Ada yang ada dapat exam yang Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia. SPA, betul Zana. Okay, betul. Ya, make sure that you apply SPA sekarang. Sekarang you start sudah. Isi your SPA. Semua bidang ada matematik dia. Even though you jadi ada kawan saya seorang senior dia dalam bidang immigration, tapi bidang data lah. Dia good dalam mathematics, dia dalam bidang data. So make sure that you isi SPA dari sekarang. Untuk masuk kerajaan ni salah satu kelebihan lah, kalau you masuk kerajaan you ada pencen di kemudian hari. Apabila you berumur 60 tahun, you ada gaji lah. You ada pencen, duit pencen you. Itu kelebihan dia. Make sure that you isi SPA. You start dengan isi your SPM punya result ataupun result terkini. You letak dekat situ. Ya, isi SPA korang ya. Habis tu dalam SPA tu semua bidang dia perlukan matematik actually, tapi you kena read more lah. Dalam kawan saya dia immigration, dia guna matematik ekonomi, dia dapat juga. So sebenarnya matematik ni kita kelebihan, cuma orang nampak kita matematik ni satu sahaja bidang kita iaitu guru matematik kan. So you must be feel like that lah. Okay, apa saya mau jadi apabila graduan nanti. So saya tidak tahu kan, so saya bagi tips lah. Sebenarnya you boleh masuk semua bidang sebenarnya. Macam saya ekonomi, dia cakap tidak perlu sangat matematik, tetapi dalam saya belajar kewangan tu matematik itu sangat perlu. Derivation, integration, semua saya belajar balik. Semasa saya buat ekonomi itu, saya gunakan ilmu matematik itu sendiri. You mau masuk bank, dia akan cakap kita adalah major in mathematics, so you don't have the background of economics, strong economics, but make sure that you stress dekat your resume, you belajar ekonomi sehingga level 2. Level 2 ke level 3 ke. Saya tidak tahu sudah syllabus sekarang sebab saya tidak ajar makro. So make sure that you stress your kelebihan dalam sijil you. Apabila you mau apply, contohlah mungkin ramai mau jadi bank kan, tapi pengalaman saya bank you kena a bit tough lah. You akan bekerja sehingga lewat malam sebenarnya. Sebab bank dia tidak boleh bawa kerja dia ke hari esok. Dia kena habiskan hari itu juga. Itulah kalau mau jadi selain guru bank, selain perangkaan, saya ada dapat perangkaan juga sebenarnya, tapi saya memilih untuk menjadi seorang pensyarah lah. Perangkaan tu statistik sebenarnya, tapi dia perlukan orang yang good in mathematics. Salah satu lagi bidang yang saya pernah apply adalah bidang yang bekerja dekat airport, dekat atas bangunan tu. Saya dah lupa apa nama dia tu. Itu pun dia memerlukan orang yang good in mathematics. Programming. Dia memerlukan orang yang good in programming. Saya sangat terujalah semasa dia terangkan bidang pekerjaan itu. Tapi saya takut dan memikirkan risiko pekerjaan yang saya akan pegang jika saya memilih jawatan itu sebenarnya. Saya dah lupa apa nama jawatan itu, tetapi dia bekerja di airport yang dia akan bagi signal kepada flight jika ingin landing sudah. Ada dia bekerja dekat menara tu. Saya dah lupa, siapa tahu mungkin boleh sebutlah. Itu sajalah Yuvin. Yang saya ingatlah dalam pengalaman saya dan pengalaman kawan-kawan satu batch dengan saya, apa yang mereka tengah bekerja sekarang selain membuka perniagaan sendiri, of course, selain menjadi guru,
selain menjadi, kebanyakan kawan saya bekerja di bank lah. Saya bekerja dalam bidang pendidikan. Itu saja. Terima kasih Yubin. Okay, baik doktor. Soalan Right. seterusnya, apakah tips-tips penting dalam mencari pekerjaan? Okay. Khairul. Tips untuk mencari pekerjaan. Okay. Sebelum you graduate, you sudah kena tahu apa yang you mahu jadi. Okay. You look at your result. Okay. I'm very good in this area. Then you listkan. Okay. Saya bagus dalam ni. Potensi pekerjaan dia apa? Okay. Then you start to create very interesting resume. Saya tidaklah interesting sangat resume saya. So mungkin sekarang lebih banyak benda-benda digital yang panduan-panduan dekat online menunjukkan resume yang sangat bagus kan. So you can refer to that. Okay, resume yang menarik. Personality itu sangat penting. You need to know where you go. Okay, contoh, you pergi pergi memohon untuk menjadi seorang marketing executive lah contohnya. So, you kena ada skill bercakap yang baik, okay? Itu macam biasalah, okay? You need to know yourself lah, paling penting. Okay, and then you know, okay, my result is very good in this area. But tidak semestinya yang you bagus itu menjadi pekerjaan you. You need to cuba jugalah benda yang lain. Tips saya, cuba benda yang lain juga. Macam saya, pengalaman saya sendiri, saya tidaklah berminat seperti yang saya ucapkan tadi, saya sharekan tadi, saya tidaklah berminat untuk menjadi seorang pensyarah pada awalnya kerana saya tahu I'm a bit introvert I'm a bit introvert lah. Saya tidak suka bergaul dalam kehidupan saya lah. So, but I melihat kekuatan diri daripada side yang lain. So, I try to. Saya cuba jugalah benda yang saya tidak suka, iaitu menjadi seorang pensyarah. Kawan-kawan saya sendiri, finally you jadi pensyarah. Ekonomi, benda yang you tidak suka sebenarnya pada masa dahulu. Tetapi saya mencabar diri untuk melihat kebaikan benda itu. So, saya mencuba sebenarnya. So, make sure that you mencuba semua apa yang ada. Saya pergi dekat job street, saya apply dekat Mudah, saya apply dekat satu lagi, semasa you practical. Pemilihan praktikal itu sangat penting. You buat research dengan baik. Pemilihan tempat praktikal itu sangat penting. Macam mana saya dapat kerja, pemilihan tempat praktikal itu. And then saya applykan knowledge yang saya ada semasa praktikal. Semasa saya buat report, saya buat survey and everything, benda yang diorang tidak pernah buat. Habis tu diorang interested dengan apa yang saya buat. Sebab tu diorang panggil saya untuk bekerja dekat ASNB. Tetapi saya tidak memilih lah untuk bekerja di sana sebab saya further my study. So pemilihan tempat praktikal itu adalah satu starting point untuk you membuka jalan you untuk bekerja. Then you can ask your colleague dekat kerja tu, okay, ada kekosongan ke, macam mana mau mengisi ke. Make sure that you create the communication well lah semasa you buat praktikal. Itu saja. Okay, Ibin. Okay. Itu saja. Terima kasih doktor untuk perkongsian tadi. Dan sekarang kita beralih ke sesi soal jawab. So sekiranya ada para pelajar yang ingin mengajukan soalan kepada doktor, anda bolehlah membuka mic atau bolehlah type di ruangan komen dan saya boleh utarakan kepada doktor. Thank you. And then ada some students kalau dia mau further dia ada paper repeat, kadang dia practical betulkah maksud saya Olivia, university kan? Ya, okay. Some student dia buat attachment sebagai RA, pensyarah, untuk dia baiki grade. So you boleh tanya dekat pensyarah you, kalau you mau baiki grade, mau ambil repeat
certain subject dalam unit dalam program itu, so you tidak perlu keluar untuk praktikal. So you boleh praktikal dekat situ. Dekat FSSA tu ada. Tapi dalam special case lah, you need to mohon lah. And then you bagi tahu saya mau baiki grade dan saya perlukan untuk buat praktikal di contoh UMS lah. Kalau you tak ada mau repeat, you pergi universiti lain pun okay. Universiti boleh. Boleh. Tetapi tiada gaji. If I'm not mistaken, tiada gaji. Dekat swasta ada. Kalau you mau ni. Tidak kelebihannya kalau kita buat praktikal ni di kerajaan, dia memang tiada gaji lah. Cuma dia nampak your performance in that area, mungkin dia boleh suggest you untuk diserapkan. Itu ada seorang kawan saya, dia PTD sekarang. Ada lagi soalan? Khairul, tiada soalan? Ya, Yuvin. Soalan dari saya. Kalau yang waktu kita mau practical test apa semua tu nanti practical test, kita mau practical. Yang waktu kita mau practical apa semua tu, adakah kita yang akan cari sendiri tempat kita mau practical ataupun disediakan tempat-tempat tertentu? Oh, memang kita kena cari. Sebab tu saya cakap you kena research. You research dari sekarang. Mungkin you mau practical dekat-dekat area kawasan rumah you, and then you nampak kekosongan situ banyak. Oh, saya apply practical situ. Mungkin dia boleh serap saya untuk bekerja. Sebab tu saya cakap macam tu tadi. You kena cari dengan sebaiknya. Saya dulu praktikal di Amanah Saham Nasional Berhad Tahawau. Tahawau dekat tu, saya dekat SNB dia macam separuh swasta, so dia bagi gaji jugalah. I think 500 a month. So okay jugalah dekat situ. Saya tidaklah dia banyak ilmu ekonomi yang perlu digunakan sebenarnya semasa you praktikal. Kita I think semua sedia maklum, mungkin kita akan jadi orang yang tolong photostat, orang yang tolong copy-copy ini here and there. Tetapi itu biasa sebagai permulaan. Pengalaman, semuanya pengalaman bagi saya. Walaupun saya tidak suka kan. So itulah Khairul, nanti cari kawasan, mungkin mau pergi jauh pun boleh dengan kawan-kawan praktikal sama-sama. So make sure that you look very very good practical, tempat yang praktikal you pergi supaya dia boleh serap you. So senanglah you mau cari kerja kan. Okay, ada soalan lagi? Dekat ruangan komen ada soalan, Doktor. Okay. Tadi untuk memohon interim. Adakah semua universiti? Yang pertama, bagaimana untuk mohon interim? Online. You Google je interim tu. Interim tu setahun atau 2 tahun, bagus dia bagi gaji. Banyak juga gaji tak tahu daripada tidak kerja kan. Ramai kawan-kawan jiran-jiran saya dia mohon interim. Bapa saya guru, jadi saya tahu sedikit lah mengenai interim itu. So you apply sekarang, tidak semestinya you belum habis. Kalau you mau habis sudahlah kan. Macam 6 bulan sebelum 6 bulan you habis, you start to apply mana-mana lah. Okay. Tu Nelson. Okay, apa lagi soalan? Semua universiti akan bagi peluang untuk buat PhD sponsor kalau jadi tutor. Okay. Kalau you mau further study, jangan risau. Universiti akan bagi sponsor sebenarnya. Ada dipanggil University Grant. I'm not sure apa ayat dia, tapi memang ada beasiswa untuk pelajar yang ambil master atau PhD. Saya bagi tahu ni semasa you buat master nanti, you akan contoh you buat research, you akan present your proposal sedikit, and then kita orang pencara akan nilai okey ke tidak, and then kita akan bagi kelulusan sama ada you akan disponsor atau tidak oleh UMS. Itu ada peluang dia selain you mau jadi tutor. Kalau jadi tutor memang akan diberi peluang untuk buat PhD, tetapi itu kebanyakannya adalah universiti awam. Universiti swasta dia tidak galakkan lah sebab mereka
kurang budget kan. So kalau you masuk KDU, kawan saya seorang KDU apa lagi ya, OUM, KDU yang swasta-swasta ni dia perlukan master holder. Kalau you ada master, sambunglah. Kalau semasa ni kan tiada kerja, you sambung saja. Apa ni, part time ke your master habis, you apply pada swasta punya apa ni, university, then dia akan beri you gaji lah. Tapi untuk sambung PhD tu dia tidak galakkan lah di swasta. Tetapi universiti awam, yes, dia perlukan seorang PhD holder sekarang. Dulu masa saya tutor saja, apa ini, master pun okey. Sekarang dia tidak mahu, universiti awam semua kena ada PhD holder. Semua kena push pergi buat PhD lah. So itulah hari ni, kalau mau buat PhD ke master ke, jangan risau. Universiti tu ada sponsor dia. Macam UMS ni, you mau buat PhD atau you mau buat master, ada sponsor dia. You jangan risau. And then you pergi kepada pencara you. Kalau dia perlukan RA, research assistant, you akan dibayar gaji 1,000, I think shilling dia 1,600. Kita akan bayar pelajar setiap bulan. Okay. Saya pun kalau you nak jadi pelajar nanti soon, you boleh datanglah. Kalau saya ada grant, saya boleh bayar you lah. Setiap bulan 1,000, I think ceiling dia 1,600. Itu tips dia. Jangan risau. Ada tu sponsor dia. Hari ni, okay. Boleh Razman. Saya ada grant. Saya ada satu grant, siapa mau untuk buat analisis data saya dah ada data, saya bayar 1,000 berapa tu, ada shilling dia lah, 1,000 lebih lah. Ya, nanti boleh datang, saya tengok performance macam tu. Okay kah, boleh analisis kah? Then kita orang pencara looking for student actually. You mau jadi RA kah? RA pun kalau you tiada kerja, you apply jadi RA. Research assistant, you pergi website university, akan ada iklan pencara yang cari RA, research assistant. Dia bayar 1,000 lebih juga. And then you boleh dapat pengalaman di situ sebenarnya lah. Okay. Ramai kawan-kawan saya jadi RA jugalah sebelum menjadi pencara. Itu peluang untuk menjadi pencara selain dia tidak buka lagi menjadi tutor. Sekarang dia tidak galakkan tutor lah. So ada RA saja, RA ataupun fellow siswaza. Saya fellow siswaza tidak berbayar dulu. Saya tidak berbayar, saya kerja menjadi pensyarah sambilan di UiTM Tawau. Semasa saya jadi fellow siswaza. Sebab sekarang universiti kekurangan bajet kan, so dia cut tutor tu jadi fellow siswaza. Kalau you mohon fellow siswaza, bukan tutor. Itu saja. Okey Razman, boleh? Boleh. Okay, ada soalan lagi? Tapi must be good in statistik, analisis lah. SPSS saya dah terlupa sebab luar negara saya belajar stata, dekat sini saya kena belajar balik SPSS, saya dah terlupa sebenarnya untuk analisis. So sebab tu kita orang perlukan RA untuk analisis data yang kita orang ada. Okay. Right, ada lagi soalan? Tiada? Mengantuk suara korang ni kan? Saya ada soalan doktor. Okay, apa soalan you? Apakah pengalaman yang kita patut pelajari semasa menjalani latihan industri akan datang? Okay, pengalaman. Saya tidak banyak pengalaman dekat SNB, terus terang. Sebab di sana dia tidak bagi kita handle yang dekat kaunter. Sana sangat bahaya lah kan. I think, saya tidak tahu dalam bank, tapi dalam SNB pengalaman saya, dia tidak bagi saya handle dalam kaunter lah. Saya bekerja di belakang, saya tengok receipt apa semua-semua. Satu, pengalaman you kena very multitask. Pengalaman walau di mana saja you practical, you need to be multitask. Dia akan appreciate bagaimana you bekerja dengan sangat bagus. Macam saya lah kan, saya tidak membanggakan diri kan, tidak. Saya boleh kerja ini, kerja ini dalam satu masa. So you need to be multitask.
pengalaman itu sangat bagus untuk you gunakan pada pekerja yang akan datang sebenarnya. And then cuba apply apa yang you belajar matematik ekonomi dalam semasa you praktikal. Saya apply benda tu, saya buat research company tu, sebenarnya survey dia tidak guna pun survey tu, dia just letak dekat situ. Saya cakap, can I use this one? I minta permission dulu lah to do my report. And then dihantar kepada dia punya ketua dekat KL, dia berminat, then dia call saya untuk offer kerja lah. Bagaimana saya analisis survey itu. So make sure that you apply your knowledge lah dekat sana. Apa-apa yang you buat, apply your knowledge lah. Okay, ada lagi soalan? Tidak? Saya ada satu soalan, mungkin soalan setelah juga. Waktu kita praktikal nanti, adakah digalakkan untuk praktikal di syarikat-syarikat swasta, sekolah swasta ataupun apa semualah? And kalau boleh, adakah benda itu digalakkan? Kita tidak ada cakap tidak boleh. So digalakkan pun swasta kalau saya lah. Kalau you ada a good kewangan, ada contoh dekat rumah tu pejabat kerajaan dekat. So you apply tu pada kerajaan, saya lebih cadangkan. Sebab dia akan nampak potensi you pada kerajaan itu, bekerja dalam kerajaan itu. Okay, macam kawan saya sendiri, dia walaupun tidak ada gaji kan, contoh dia pergi kerajaan, tetapi mereka lihat potensi kawan saya itu bekerja dengan begitu baik. Jadi semasa dia apply satu kekosongan, mungkin dia dapat dipanggil sokongan daripada pihak tempat dia praktikal itu. Jadi dia akan lebih mudah lah mau kerja dekat situ. Begitu juga dengan swasta. Even though you kerja dekat swasta, you nampak swasta ni bagus juga, gaji dia sangat tinggi. Your KWSP sangat bagus kalau swasta juga. Saya tidak cakap swasta ni tidak bagus, cuma beza dia dengan kerajaan, you tiada pension nanti. You 60 tahun, macam mana mau sara hidup. Okay, macam mana mau sara hidup. And then swasta ni, dia, maaf ya kalau ada yang bekerja di swasta, saya macam offend pula. Okay, swasta ni kurang terjamin lah bagi saya. Bukan saya cakap tidak bagus, tetapi dia ada potensi untuk tutup swasta, kan? So you boleh kena buang bila-bila masa. Itu beza swasta dengan kerajaan. So boleh swasta tu kalau you berminat, then pastikan syarikat itu adalah syarikat yang kukuh. Plantation ke, banyak orang pergi praktikal kat situ. Kawan-kawan saya pergi juga plantation, dia pergi bidang admin bahagian kewangan, dia pergi. So dia kena serap jugalah sebab senang untuk masuk jugalah, swasta ni senang untuk masuk, beza dia, dan you dapat gaji sebenarnya semasa you buat praktikal dekat situ. Okay, ada soalan lagi? Ada soalan last doktor dekat ruangan komen tu. Okay. Apa beza tutor dengan fellow siswa? Tutor ni dia dimasukkan, dulu tutor dia mengajar dan dibayar RM3,000. If I'm not mistaken, 3,500 ke 3,000? Oh, terus sebut. Habis tu fellow siswa ni saya tidak berbayar. So saya hanya mempunyai syarat dalam offer tu, anda dilantik sebagai fellow siswa bagi program matematik dan ekonomi. Anda diwajibkan untuk further study dalam bidang PhD di dalam atau luar negara. Itu tugas saya dalam masa setahun atau 2 tahun jika saya tidak silap. Saya rasa setahun. Saya kena further study. Tetapi dengan syarat you tidak akan dibayar gaji selagi you tidak pergi further study. Once you pergi further study, baru you dibayar. Itu beza dia. Tutor ni you kena mengajar. You ada masa lagi bila you mau buat PhD dan sebagainya. So you flexible dan you boleh mengajar. Tutor you tahu kan tutor, then you dibayar gaji dan you tiada ada
tempoh untuk buat PhD sebenarnya berbanding fellow siswaza. Saya fellow siswaza sebab dia dah masuk tutor tu. Dan dia mungkin budget jugalah, dari segi budget mereka dah kurang, mereka tidak bayar saya selagi saya tidak buat PhD. Selagi saya tidak buat PhD, gaji dia lebih kurang lah 3,000 lebih jugalah. Lepas tu once you sambung PhD, dia akan, kalau ada kekosongan dia akan offer you menjadi pensyarah. Then you dapatlah gaji sebagai pensyarah master, which is the S45. Itu Atika. Boleh? Okay. So, okay. Mengantuk sudah korang tu. Okay, Ada terima lagi kasih. soalan? Okay, Right. ada lagi. Okay, tak ada. Okay, terima kasih doktor. Okay, thank you Yubin. Okay. Okay, Saya kat warga hadir. sudah Khairul. Ya doktor? Tidak Khairul. Okay, it's okay. Khairul menguap sudah. Ya, pukul 3 ni. Pukul 2. Okey, warga hadirin sekalian, dengan berakhirnya sesi soal jawab tadi, maka berakhirlah program kita pada hari ini. Semoga apa yang disampaikan oleh doktor dapat diamalkan dan dijadikan contoh. Bagi pihak majlis, saya ingin memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan keterlanjuran sepanjang program ini berjalan. Okay, sebelum menamatkan sesi kita pada kali ini, diminta para pelajar on camera supaya dapat mengambil gambar. Siapa yang ambil gambar, please? Siapa yang ambil gambar? Screenshot. Thank you everyone. Ambil gambar, siapa yang ambil gambar? Saya. Hai Nur. Raihana. Saya tidak kenal semuanya. Raihana tu pelajar tahun 1. Ya, pelajar tahun 1. Okay. Hi everyone. Nanti saya akan ajar insyaAllah tahun 3. Tahun 2. Tahun 2 doktor. Ya, thank you. Tahun berapa Razman? Tahun 2, semester 2. Oh, maksudnya tahun sem 2 depan kita semester jumpa 2. doktor. Sem 4. Sem depan? Okay. Alamak, busynya saya. Okay, baik. Thank you everyone. Apa-apa boleh message, boleh tanya. InsyaAllah saya jawab. Okay, sedia semua? Okay. Okay, senyum. 1, 2, 3. Okay, Jaya, satu lagi. Kejap. Alamak, fotografer kita ni. Okay. Penat sudah. Okay. Okay, 1, 2, 3. Okay, done. Thank you everyone. Selamat berehat. Baik doktor. Thank you doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.